Boleh dengar tak? Kalau boleh dengar, siapa cakap Morning. situ satu. Give me one. Okay, thank you. So, selamat pagi dan selamat datang ke Teppanyaki untuk bulan baru. Okay, hari ini bulan Mac. So Sifu ada three words to express my feeling. So first is very compact, very excited and very happy. Okay. So Sifu compact kenapa? Because banyak kerja nak buat sekarang. Okay, Sifu nak nak arrange second quarter kickstart. Because lagi satu bulan lagi kita akan adakan kita punya second quarter kickstart. Kita akan belajar bagaimana kita boleh bawa satu kereta. Okay, ini first thing. Bawa tim kita menuju ke kejayaan. So ini sangat penting. Dan Sifu juga arrange apa? Kita punya annual recognition untuk PCM, untuk LCM, untuk Elite Manager, untuk Solid Manager, untuk Top Rookie. So kita akan buat recognition. Itu pun Sifu nak arrange. Dan juga hari ini Sifu nak detox. Ini hari yang paling best. March 1st adalah first day C9. Sifu buat C9 hari ini first day. So mungkin kita perlu energi lebih banyak lagi Teppanyaki kasih panas lagi untuk bakar itu semua kolesterol itu lemak semua kasih bakar. So ini sangat penting. So hari ini Sifu nampak sudah more than 30 30 orang sudah angkat tangan. Oh, ayo gila. Okay, I pun tak tahu macam mana nak kasih orang semua sharing. Kalau setiap orang sharing 2 minit pun tak cukup. 2 minit pun tak cukup masa nak semua sharing. Tak apa. So Sifu akan sharing lagi satu benda yang penting. So tak apa, sekarang I buka dulu pentas ini kepada FBO kita sharing dulu. So kita tengok rezeki. Kalau you ada rezeki, you tak apa sharing lah. Okay. So first kita nak jemput, yes, Ustaz Pantun, yes. Ada Ustaz. Ada Sifu. Morning. Okay, morning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morning. Masya Allah. Tengok Masya Allah. Semua senyum-senyum Masya Allah. Sudah tentu pasti anda orang yang akan mendapat rezeki yang mencurah-curah insya Allah. Ini sentiasa saya ingat tu. Datin Grace Simu kita. Dia pernah cakap tu terus dekat sampai mana-mana pun saya tengok tu senyum-senyum. Sebab kita yakin terus dia akan relate kepada rezeki kita. Jadi jangan lokek, jangan kedekut senyum. Kalau kita tengok kita punya Sifu pun startingnya terus dimulai dengan senyum dulu kan. Okey. So alhamdulillah. Tahniah kerana anda telah jadi orang yang ringan, mudah senyum, mesra senyum. Okey. So alhamdulillah. Pertama sekali selamat pagi, salam sejahtera. Assalamualaikum semua. Rakan-rakan, saya doakan anda semua masya-Allah sudah tentu semuanya sedang bersemangat untuk buat yang lebih baik itu bulan 3 ni, betul tak? Yeah. Bagi 9333 9333. Insya-Allah semangat kita ni bulan 3 yang terbaik, insya-Allah do the best. Dan saya doakan Allah memudahkan semua keinginan hajat target tercapai insya-Allah. Okey. Dan saya doakan juga Datuk Sifu kita mudah-mudahan dipermudahkan urusan tu mengatur kickstart second kickstart kita, and then kita punya annual recognition semua tu kita doakan supaya dipermudahkan segala urusan dan diberi kemudahan kelancaran perjalanan majlis insya-Allah. Okey. Jadi kita sedia maklum baru semalam kita betul bulan Februari melabuhkan tirainya dan dia tidak akan datang kembali kan. Tahun depan kalau datang pun dia bukan lagi Februari 2021. Dia akan jadi Februari 2022. Okey, tak apa. Masing-masing mungkin ada kita kata apa? Kenangan yang manis, yang indah kan. Ada juga mungkin kepahitan sedikit. So yang manis so alhamdulillah kita syukuri, yang pahit tu kita telan. Okay? Jangan lama-lama diimbau-imbau. Kita jadikan itu sebagai pengajaran untuk kita lebih maju dan lebih berjaya di bulan Mac yang sekarang kita sedang lalui insya-Allah. Okey. So, 3 perasaan. Pertama, sangat-sangat bermotivasi, berenergi. Okay? Dan yang kedua, sangat excited, teruja untuk buat yang lebih baik bulan 3 ni insya-Allah. Dan yang ketiga, syukur dan gembira. Ya, syukur sebab alhamdulillah dapat juga settle 5 sisi. Okay? Kita ni baru, orang kata
baru nak merangkak dalam forever ni, jadi masih lagi dalam lingkungan 5 sisi lah kan. Jadi mudah-mudahan insya-Allah next level kita masuk kita kata perlahan-lahan masuk 10 sisi pula insya-Allah. Okey, dan gembira juga satu lagi sebab dalam grup kami, tim kami Aziat, alhamdulillah bulan Februari baru ni beberapa orang masya-Allah diberi kurniaan dapat naik pangkat, Tuan Izzat dan Alisa kita, Puan Lucinda Joy kita dapat naik manager, Ustaz Yusuf Hamid masya-Allah dapat naik jadi supervisor. Ada lagi dalam tim-tim pangkat cicit ataupun cucu kepada cicit lagi macam tu dapat naik jadi supervisor masya-Allah. Jadi sangat-sangat gembira. Jadi kita belajar gembira dengan kejayaan orang lain insya-Allah. Yakin dan yakin kegembiraan yang sama, kejayaan yang sama insya-Allah tidak lama lagi akan menyusul pada kita insya-Allah. Okey, so kita azamlah insya-Allah untuk jadikan bulan 3 ni lebih baik daripada bulan Februari baru-baru ini insya-Allah. Okey. Jadi untuk supaya jadi yang lebih baik, okey, kita mulakan bulan 3 ini dengan niat yang baik dan niat yang besar. Okey. Sebab niat ni fleksibel dan subjektif, setiap orang dia boleh buat niat mana yang kita attention dia masing-masing. Jadi jangan rugikan diri kita, jangan sia-siakan diri kita, jangan kedekutkan niat kita tu. Mana yang niat untuk diri kita sendiri saja supaya kita saja senang, jangan. Kita cuba luaskan, besarkan niat kita. Bukan setakat untuk kita senang, tetapi untuk nak lihat tim kita pun senang. Bukan setakat untuk kita tengok kita dapat income 4 angka, 5 angka, tetapi untuk kita nak tengok tim kita juga dapat 4, 5 angka. Jadi sebab tu bila niat kita awal-awal ni betul, so insya-Allah dia akan memberi kesan kepada doa-doa kita pun. Mungkin sebelum ni doa kita, ya Allah jadikanlah aku kaya, jadikanlah aku berjaya. Aku. Tapi lepas insya-Allah bermula hari ini, doa kita bukan lagi aku, tapi kami. Kami itu maksudnya saya dan tim saya, ya Allah. Begitu. Jadi bermula daripada niat kita. Jadi insya-Allah bila kita niat doa untuk orang lain, Allah akan hantar malaikat untuk doa untuk kita. Doa kita kepada orang lain ni insya-Allah Allah terima, tetapi yang terlebih dahulu Allah terima adalah doa malaikat untuk kita tu. Jadi tidak rugi. So jangan sia-siakan niat kita, besarkan niat kita, niat yang baik tadi. Okey. Jadi untuk hari ini sedikit perkongsian, okey, iaitu untuk kita supaya kita dapat ada kekuatan untuk buat yang lebih baik bulan 3 ni. So kita niatkan kita nak bersungguh-sungguh bulan 3 ni supaya banyak kita dapat hasil, lumayan kita dapat hasil. Yang mana hasil yang lumayan, hasil yang banyak tadi, kita niat nak beri lebih banyak infak, lebih banyak sedekah. Sebab apa? Sebab the power of sedekah ni. Dia bila mana sebenarnya sedekah ni dia sangat-sangat memberi reflect, memberi kesan tindak balas kepada bisnes kita. Sebab lagi kita bagi, okey, kita dapat banyak, kita bagi lagi banyak, Allah akan ganti lagi banyak. Jadi dia punya circulation itu, dia punya pusingan itu, dapat kita infak, dapat lagi kita infak. Begitulah insya-Allah. Bahkan setiap kali dapat yang kali kedua tu insya-Allah Allah akan bagi lebih besar lagi, lebih bermanfaat lagi. Tetapi kalau kita tidak infak, dia punya pusingan tu hanya apa? Dapat habis, dapat habis, dapat habis, begitu je, kan? Sampai ke sudah. Okey. Jadi apakah kekuatan yang untuk supaya kita ni ada kekuatan, ada kita kata pendorong untuk kita memberi infak ni? Jadi saya datangkan satu ayat Quran, satu hadis, okey? Okey, ayat Quran firman Allah Subhanahu taala dalam surah Saba ayat 39, Allah kata, "Wa ma anfaqtum min syai' huwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin." Yang bermaksud apa yang kamu infakkan, sesuatu apapun yang kamu infakkan, maka Allah lah yang akan memberi gantian kepadanya. Di dunia gantian, di akhirat balasan ganjaran. Dan Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Okey. Yang kedua, pendorong yang kedua adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana baginda bersabda, setiap pagi akan turun 2 malaikat. Satu malaikat akan berdoa, ya Allah, engkau berilah ganti kepada orang yang memberi infak. Dan malaikat yang kedua akan berdoa, ya Allah, kau berilah kebinasaan kepada orang yang kedekut, yang loket, tidak memberi infak dalam keadaan dia ada kemampuan. Okey. Jadi daripada dua ini, okey, so kita mudah-mudahan ayat Quran tadi dan hadis tadi memberi kekuatan kepada kita untuk kita pertama untuk memberi infak, tapi sebelum di belakang infak tu untuk kita hasilkan, sebab takkan kita mau infak harta orang lain, kan? Okey, jadi memberi kekuatan kepada kita untuk kita hasilkan, buat yang terbaik supaya kita dapat hasilkan sebanyak mungkin
supaya lagi banyak kita dapat, lagi banyak kita infak. Lagi banyak kita infak, lagi banyak lagi Allah bagi. Kan? Okey. Di sini saya kongsikan sedikit tips untuk supaya sedekah kita itu dia punya pulangan tu lagi berganda-ganda lagi. Pertama, kita beri sedekah tadi dalam keadaan kita berhajat kepada benda tersebut. Mana kita pun masih ada keinginan, kita masih perlu kepada benda tu. Tapi dalam keadaan kita perlu kepada dia, kita infak juga. Mungkin tak banyak, walaupun sedikit. Okey, itu tip yang pertama. Ialah kita berikan kepada keluarga kita yang terdekat. Sebab di situ akan ada dua pahala. Satu pahala sedekah, yang kedua pahala mengeratkan silaturahim. Hubungkan silaturahim dengan ahli keluarga. Okey, yang ketiga, tips yang ketiga lagi untuk membesarkan adalah kita beri sedekah tadi pada tempat-tempat yang lebih memerlukan, yang lebih terdesak. Sebab di situ nilainya akan jadi lebih tinggi. Okey, so ada tak dapat sesuatu? Siapa dapat sesuatu boleh tekan 3. Masya-Allah, masya-Allah. Okey, bukan sebab saya nak berbangga, tetapi saya nak bersyukur saya dapat memberi nilai, berkongsi nilai kepada rakan-rakan yang lain supaya mudah-mudahan bukan saya seorang tapi kita semua dapat pulangan yang lebih besar insya-Allah bermula bulan 3 ini dan bulan-bulan yang akan datang. Okey, seperti biasa sebelum saya tutup saya hadiahkan satu pantun. Okey. Mr. Bean ditonton ketawa berdekah-dekah. Sambil menonton makan buah. Mari habang, mari hakak kita bersedekah. Yakin dan percayalah rezeki akan datang melimpah ruah. Okey, Datuk, terima kasih banyak. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, thank you. Ini tengok sharing yang sangat panas Ini untuk pembukaan match. Okay, so di sini pun Sifu nak ada sedikit point Sifu dapat dari Ustaz. First dia cakap senyuman itu sedekah. Ada 2 poin sini, senyuman dan sedekah. So sangat penting. Tadi you ada nampak Sifu pasang lagu apa? Good time is coming. Bad time is gone. Betul tak? Itu adalah ulang tahun ke-25. Itu lagu Forever. Maksudnya sekarang vaksin sudah datang. So bila vaksin sudah datang, kita kena senyum. Kena happy. Because kenapa? Sifu sudah lama tak pergi melancong. You tengok hari ini Sifu pasang itu wallpaper pun tengah melancong now. Tengah pergi melancong. Sudah 6 negara tak dapat pergi last year. So memang sakit betul. Tapi yang penting kita kena senyum. Senyum juga, smile juga. Dan kena buat apa? Penting apa Ustaz cakap tadi. Sedekah. So Sifu pernah dengar satu kisah Satu kisah tentang 2 orang kawan. Ini 2 orang kawan dia setiap hari berdoa. Setiap hari doa kepada Tuhan. Cakap mereka nak something nak rezeki apa banyak. Okey. So lepas itu dia pun ada peluang dia boleh berkomunikasi dengan Tuhan. So Tuhan pun tanya mereka, okey, A, apa you mau? B, apa you mau? So A cakap apa? A cakap I mau banyak wang, I nak orang kasih saya wang. Dia mau I mau banyak wang, orang kasih saya wang. So itu B cakap apa? B cakap I nak kasih wang sama orang. So lepas itu besok hari, okey, apa terjadi? Yang A yang suka nak orang bagi wang itu, dia tiba-tiba dia jadi pengemis tau. Dia jadi pengemis. Kenapa? Because Tuhan tunaikan impian dia. Because dia mau dapat wang. So Tuhan jadikan dia pengemis. Supaya dia orang kasih dia wang. Dia dapat banyak wang. So B pula dia jadi orang sangat kaya. Tiba-tiba besok sudah ada banglo, ada wang banyak dekat bank. So kenapa? Because Tuhan pun tunaikan impian dia. Because dia nak bagi wang kepada ramai. So dia jadi orang yang sangat kaya. So hari ini apa yang Sifu nak sampai di sini adalah kita kalau nak jadi orang yang kaya, kita kena sentiasa bagi. Bukan minta. Kalau you minta you tengok you jadi apa? You jadi macam pengemis. Yang penting you tengok macam kita doa pun kita pun harap kita boleh sumbang, boleh bagi. Baru Tuhan dia tunaikan impian kita, dia jadikan kita lagi kaya. Supaya kita boleh bagi lebih orang. Okey? Ini adalah antara kisah yang Sifu pernah dengar
dan Sifu simpan sampai hari ini. Sifu tak kisah nak sumbang because kenapa? Because Sifu faham apa maksud, apa moral dalam kisah ini. Okay? So thank you Ustaz punya sharing. So next kita nak jemput Fatimah. Yes, Fatimah iPhone. Ada Fatimah? Saya. Nama Okay. ini. Okay. Saya nama Hamid. Nama kat iPhone Fatimah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi Sifu. Pagi. Alhamdulillah. Sifu pun banyak senyuman hari ini, banyak manis, masya-Allah. Okay, alhamdulillah. Saya nak kongsikan kesyukuran saya. Alhamdulillah. Yang pertama, saya masih lagi dikurniakan nikmat kesihatan tubuh badan. Jadi dalam satu hadis Nabi SAW bagi tahu dua nikmat yang manusia sering tertipu. Yang pertama nikmat sihat, yang kedua lapang masa. Okay, jadi kita kena bersyukur lagi dan lagi. Lepas tu yang kedua, saya bersyukur kerana saya dapat lagi bagi sharing pada hari ini dan Sifu bagi peluang pada saya. Dan yang ketiga, kesyukuran yang ketiga, alhamdulillah, untuk bulan Februari saya akhiri dengan supervisor. Alhamdulillah, masya-Allah. Alhamdulillah. Jadi sedikit perkongsian daripada saya. Jadi alhamdulillah masuk bulan yang bulan kedua, apa yang saya dapat belajar daripada tim Ustazah Mariam dan juga Ustaz Zamzam, bahawa tim sangat perlu kepada skill set, iaitu coach. Dalam skill set ada coach, iaitu skill membina tim. Alhamdulillah saya dapat belajar daripada tim ini adalah cara untuk bagaimana bina tim, dan benda tu diajarkan kepada saya. Dan alhamdulillah kami tim Arbah Global sekarang ni sudah mencapai selama 21 orang dan telah melahirkan 7 orang VIP. Alhamdulillah. Jadi apa yang saya dapat belajar, yang pertama dalam tim kita perlu ada high energy, iaitu semangat yang luar biasa. So semangat ni bukan susah ataupun bukan satu perkara yang susah untuk kita buat. Apa yang kita perlu buat adalah kita perlu fikir apa kita punya matlamat kita, big why kita dalam business forever. Bila kita nampak matlamat kita, tujuan kita dalam business, maka insya-Allah kita akan sentiasa berenergi. Okay. Dan salah satu apa yang saya belajar iaitu kita perlu ada, bila mana kita rasa down, rasa lemah semangat, stuck, jadi kita perlu ada dinamakan switch diri kita. Switch. Tekan lampu, kalau switch lampu, tekan lampu akan menyala. Jadi cara dia macam mana? Switch ni maksudnya kita duduk seketika, kita berfikir seketika, kita bertafakur. Okay. Bukan bertafakur masuk dalam gua, Sifu. Masuk tafakur itu kita duduk sekejap. Kalau kita duduk dalam gua, macam mana kita mau sharing, macam mana mau kita jumpa orang. Jadi kita duduk seketika, kita pejam mata dan kita fikir apa matlamat kita dalam business forever. Dan insya-Allah energi akan bertambah. Okay, itu yang pertama. Yang kedua adalah good strategy. Good strategy yang kita bagaimana kita gunakan kita punya bina tim tersebut. Kita ada tim, kita sentiasa approach kan kita punya tim kita untuk apa? Untuk buat satu perkara dengan ada strategi. Contoh untuk bulan pertama, apa misi kita untuk selesaikan 5 sisi. So bagaimana? Jadi coach ataupun tim kita ni kita perlukan menjadi seorang leader. Leadership sangat-sangat penting. Dan yang ketiga adalah bina tim, develop tim. Jadi apa yang kita tahu, bila mana kita dapat rangkaian, bila mana kita dapat mereka-mereka yang join bersama dengan kita ajarkan apa yang diajarkan kepada kita. Kita bantu mereka seperti mana kita dibantu. Saya sangat yakin dan percaya al-masyhuru bi barakatil mastur. Maksudnya pada setiap upline kita yang berjaya, sebenarnya di belakang mereka ada lagi upline yang telah menjayakan mereka, dan di sebalik upline tersebut kita ada Sifu. Masya-Allah. Okey. Jadi semua ni akan kembali kepada Sifu, iaitu Datuk Desma. Alhamdulillah. Jadi saya rasa cukup sekarang itu saja dulu. Doakan untuk saya semoga terus berjaya, semoga terus maju, dan saya doakan untuk anda yang berada semua pada pagi ini semuanya maju jaya, dan insya-Allah kejayaan kita kongsikan dengan orang ramai. Sekian, terima kasih Sifu. Okey, wah.
Thank you. Wah, hebat. Kita tahniah kerana sudah capai supervisor. Terus maju, syabas dan terus maju. Next target AM dan manager, okay? So next kita nak jemput Ain Nawal. Yes. Ada Sifu ada. Okay. Assalamualaikum. Pagi. Pagi. Masya Allah, hari ini rasa sangat-sangat bersyukur kerana ini adalah my first time sharing untuk 2021. Saya adalah Ain Nawal di bawah Izzati Ghazi. Untuk serius cakap, susah nak dapat masuk Teppanyaki. Masuk boleh tapi nak sharing agak-agak susah sebab semua sebarkan nilai, sebarkan semangat yang betul-betul positif dekat sini. So hari ini 3 kesyukuran saya adalah dapat join Teppanyaki. Seperti biasa, saya bukan nak jadi CCTV Sifu, tapi saya tak dapat peluang untuk sharing. So hari ni saya awal pagi lagi saya memang nak sharing, saya nak meletup untuk bulan 3. So saya kena beri dulu dekat orang, barulah saya akan collect benda tu balik. Okey, saya ambil semangat itu. Dan yang kedua, saya rasa sangat-sangat bersyukur kerana saya dapat melihat wajah Sifu. Betul, saya memang tak kenal Sifu tapi saya sangat-sangat suka melihat Sifu dan semua orang dalam Teppanyaki. Dan yang ketiga adalah alhamdulillah saya dapat nikmat sihat. Kerana sebelum ni saya punya background saya terjebak dalam bidang Forever Living ni kerana saya pun tak tahu saya tak sihat, tapi kerana mengamalkan produk Forever Living pada bulan April 2020, kerana saya tidak period selama 3 tahun, alhamdulillah kerana dapat period pada 2 hari bulan 6 2020 dan saya pada 21 bulan 6 saya join VIP tanpa pengetahuan Izzati. Kerana saya percaya dan saya masuk Forever seorang-seorang. Daripada situ saya berjuang seorang diri pada. Dan biasalah Sifu bila berjuang seorang diri ni, saya daripada peniaga penapis air sangat-sangat hebat rintangannya kerana mereka biasalah saya punya tim akan pandang saya sangat-sangat ni lah, sangat-sangat rendah kerana kita adalah peniaga produk yang mereka meniaga produk yang sangat-sangat tinggi dia punya komisen. Tapi saya tak kisah benda tu dan saya tetap perjuangan saya dan alhamdulillah pada bulan 8 hingga ke Februari 2021 saya keep fighting 5cc. Alhamdulillah saya memang pegang 5cc tu. Walaupun sebelum ni saya memang tak tahu apa 5cc tapi saya ikut apa Izzati cakap, apa GLTU sudah cakap, saya ikut, saya buat. Dan alhamdulillah daripada assistant supervisor kepada supervisor pada bulan Disember 2020. Alhamdulillah. Kita ikut je. Sebenarnya business Forever Living ni, kalau orang kata business ni susah, itu adalah tipu. Kerana business Forever Living sangat-sangat mudah. Sangat-sangat mudah. You keluar rumah, you bawa mulut, you buka mulut. Tapi serius saya cakap, pada Februari Februari ni saya ada sangat-sangat ujian sangat-sangat hebat kerana pada 25 hari bulan 2 saya punya sisi lebih kurang 0.7 ataupun 0.5 sahaja. Masa tu saya dapat WhatsApp daripada saya punya upline Izzati. Dia tanya, Kak In macam mana bulan ni? So dia tak tanya kenapa Kak In tak buat sale, tak keluar rumah, tak apa. Dia tak tanya, cuma dia cakap Kak In sisi macam ni. Saya kata saya okey. Habis dia hanya cakap dengan saya, Kak In banyakkan berzikir, beristighfar. Itu sahaja. Sedangkan kalau bisnes kat luar, bila you tak ada sales lah, maksudnya tak ada pencapaian you pada bulan tu, dia orang akan pergi keluar, kenapa tak keluar sharing macam ni, you duduk rumah. Dia tak ada cakap macam tu. So saya berfikir daripada hari tu, so saya start keluar rumah balik. Sebelum pada ni saya memang buat bisnes online dari rumah. Saya akan keluar bila ada secure appointment. Saya akan keluar itu saja. Tapi pada 26 hari bulan 2 saya start keluar rumah. Keluar pergi cari orang, pergi jumpa orang. Sedangkan sebelum ni saya memang buat daripada rumah saja. Saya pergi jumpa orang, saya gali sisi. Tapi pada 27 bulan 2 ujian datang dekat saya. Nenek saya meninggal dan masa tu saya tengah mencari sisi. Saya start sisi 2.478 pada hari Sabtu. Nenek saya meninggal. So saya sangat-sangat down. Saya kata macam mana saya nak keluar sedangkan nenek saya kan meninggal. So saya kata okey tak apa. Lepas saya settlekan nenek saya pergi semadi, saya keluar pergi branch, saya pass order untuk saya punya upline sebab saya punya downline kerana itu adalah tanggungjawab saya. Walaupun saya masih bersedih, tapi saya tetap keluar kerana saya yakin bila kita leader yang baik, kita ada leader contoh, kita kena
kena buat apa tanggungjawab kita. Walaupun sangat-sangat pelik, tapi saya pergi punch order, sampaikan daulat saya tanya, Kak In, awak boleh keluar? Saya kata boleh, saya dah settlekan saya punya tu. Dan semalam hari Ahad, saya masih tak cukup sisi lagi, tapi saya keluar cari lagi. Alhamdulillah, semalam pada pukul 7 petang semua dah settle 5 sisi. Alhamdulillah. Kita sebenarnya kita sebagai bila tanggungjawab you, bila you join sign up, bila you dah jadi VIP, sebenarnya you adalah seorang leader. You kena jadi seorang leader walaupun bawah you ada seorang downline. You kena tetap jadi seorang leader. You kena attend. Macam saya tetap attend kelas. Saya tetap ikut apa yang upline saya ajar, apa upline saya suruh buat, saya tetap buat. Walaupun sebenarnya sebelum ni saya tak tahu apa pun. Tapi saya tetap buat. Dan Alhamdulillah, di bawah saya sekarang ada 2 orang fighter 5cc. Alhamdulillah. Sangat-sangat bangga sebab mereka ikut. Walaupun mereka tak tahu, tapi mereka ikut. Tu sebenarnya tugas kita sebagai leader. Kita kena buat apa yang contoh tauladan yang baik. Okey Sifu, thank you. Itu saja sharing saya pada hari ini. Thank you Sifu, thank you. Okey, wah. Thank you, very semangat, sangat semangat. You nampak tak? Sifu pun pernah ada pengalaman yang seperti yang sama. So tinggal 3 hari, Sifu nak settle supervisor. Ini sampai 20 lebih tahun tahu. Sifu masih ingat. Last 3 days, Sifu masih tak cukup 10 cc lebih. So itu pun, tengok macam tak ada peluang lah. Bila Sifu jumpa upline Sifu, dia bagi tahu Sifu, dia cakap, saya 3 hari pun boleh buat 50 cc. Takkan you tinggal 10 cc you tak boleh buat. You faham tak? Dia hanya cakap ini saja. Okay, dia pun tak ajar apa cara, apa pun tak ada. So Sifu pun rasa ada semangat. Sifu nak pergi buat-buat sampai pukul 12-1 Sifu tunggu, make appointment tunggu bawa itu rumah, panggil kawan turun, dia pun baru bangun. Dia sudah tidur tau. Panggil dia bangun pun dia sign up VIP. I pun tak tahu itu power datang dari mana. So lepas itu, Sifu capai supervisor, okay, Sifu percaya nothing is impossible. Semua benda boleh jadi. Yang penting you ada niat dan intention yang sangat kuat, okay? So kita thank you Ain Nawal Mia sharing. Tapi nama ini sangat famous lah tekan Teppanyaki. Ramai orang yang sebut nama you. Walaupun you tak sharing, tapi downline you, ada sebut nama you juga. So memang kenal lah, okay? Thank you for sharing. Next kita nak jemput Mariam. Yes, Mariam. Ada Mariam? Mariam ada tak? Ada. Okay. Ada. Hai, baik. Assalamualaikum semua. Yes. Apa khabar? Baik. Morning. Okay, so hari ni saya nak share 3 perasaan sangat excited sebab kita dah closing Februari dengan sangat cemerlang. Alhamdulillah. Kemudian sangat energy, full of energy. Sebab apa? Kita tahu bulan 3 ni adalah bulan yang sangat bagus untuk kita. InsyaAllah. Dan yang ketiga, kita punya emosi kena sentiasa betul. Emotional drive kita kena betul, baru kita boleh buat benda yang betul. Okay? So Alhamdulillah, so kesyukuran saya nak share sikit adalah saya sangat syukur sebab saya kita dapat kekalkan momentum yang sangat power daripada Januari hari tu bawa ke Februari dan kita nak bawa ke Mac pula. Alhamdulillah, tim kita makin ramai, makin faham, makin nak buat betul-betul. Dulu saya tak percaya. Dulu saya saya tertanya-tanya macam mana, apakah formula sebenarnya kita nak bangunkan tim kita ni? Kenapa diorang tak gerak-gerak? Dulu saya fikir macam tu. Saya selalu tanya. Tapi sebenarnya jawapan dia adalah sejauh mana kita mampu untuk bangunkan mereka punya keinginan. Macam Sifu pernah cakap kan. Sifu kalau buat sharing, Sifu boleh tekan korang punya pain sampai korang sakit dah tak boleh nak buat apa-apa dah. Sampai sakit, sampai terus nak gerak. Jadi sebenarnya kita nak berjaya ke tak berjaya ke, itu adalah kita sendiri nak ke tak nak. Kalau kita nak, insyaAllah kita boleh buat yang terbaik. So saya tengok, Alhamdulillah, saya ucapkan tahniah kepada semua tim downline saya. Mereka punya pencapaian sangat amazing. Diorang punya, ada juga yang tak dapat capai target tapi energi dia sangat amazing. Diorang tak down, diorang tetap bersemangat. So itu yang benda yang memang kita sangat syukurlah. Dan apa yang saya buat, saya nak share. Masa salah satu coaching kami dengan kita punya Simu Michelle bagi tahu salah satu kriteria VIP
dia kena hadiri 5 kali GEP. 5 kali GEP untuk dia mahir. Jadi saya buat training GEP ni selalu supaya dia orang mahir benda ni. Dan kesannya apa? Dia akan grow sangat laju. Jadi so jangan segan untuk ajak, jangan malu, jangan takut nak ajak orang-orang baru ni masuk GEP. Kita kena sentiasa bagi training GEP pada mereka. Kesan dia memang sangat power. Alhamdulillah, syukur sangat-sangat. So alhamdulillah, doakan kami Sifu. Bulan ni kita nak 2 orang nak settle, nak masuk gear 6. Nak settle F2D level 2, 2 orang nak settle F2D level 1, gear 4 dan ada 10 orang nak masuk gear 1 50cc. InsyaAllah doakan kami semua dapat settle untuk bulan Mac ni. InsyaAllah energy power awal bulan ni insyaAllah. Thank you semua. Okay, thank you. Okay, sangat bagus Sifu dengar di sini Masih ingat tak masa last year third quarter kickstart bila Sifu ajar tentang gear 1 sampai gear 10. You tahu masa itu macam tsunami tau. Macam tsunami ramai masuk gear 1, gear 3, gear 4 semua layak F2D sampai 100 orang. I think sampai hujung tahun kita ada lebih 100 orang yang layak F2D. Tapi sekarang Sifu sudah macam kurang dengar ada orang cakap tentang gear ini. Okay, itu sangat bahaya tau. Itu sangat bahaya because kenapa? Because benda ini adalah momentum. Kalau you sudah hilang, you sudah tak tahu sebut gear, I mau masuk gear 1, gear 2 maksudnya itu hala tuju sudah tak ada. Itu bahaya tau. You kalau satu kereta tanpa gear, maksudnya dia tak akan gerak. You sentiasa kena ingat, you tak masuk gear macam mana itu kereta boleh gerak. That's why kalau you sudah tak sebut gear, maksudnya you ada team, tapi team you semua lemah, semua lembek. Tak boleh jalan. Itu masalah dia. That's why I nak leader kita, kena ingatkan leader kita supaya you kena tekan sangat, mesti mau gear. Orang baru masuk pun kita perlu gear 1 lah sudah. Because kita tahu gear 1 baru itu kereta mula gerak. You tak ada gear, dia tak gerak. Okay? So kita thank you Ustazah Mariam yang sharing. So next kita nak jemput Aidarus. Okay, Aidarus ada? Ada sih pada. Okay. Sebentar ya. Keluar rumah bersama anak. Okey, alhamdulillah. Dia di luar rumah. Okay. Hari ini BDR. Okey, thank you Sifu bagi sharing. Alhamdulillah. Jadi saya Aidarus daripada di bawah tim Aziat lah. Di bawah bimbingan Ustazah Mariam dan Ustaz Zamzam. Jadi sangat cukup di Forever. Sudah setahun lebih di Forever dan hari-hari sangat syukurlah dan sangat gembira di Forever. Forever ni dia satu platform yang sangat terbaik. Produk yang sangat baik. Yang saya sharing dengan kawan-kawan bila jumpa. Kita punya produk yang is the best. Bukan sekadar di Malaysia tetapi di seluruh dunia. Baru-baru satu orang kawan, dia kapten kapal. Dia kadang singgah di pelabuhan di Labuan lah. Dia kapal singgah sini. Jadi dia ada cuba produk dan sudah masuk member lah. Jadi kita bagi tahu dia beli Indonesia sudah. Saya bagi tahu kita punya produk pun boleh beli di Indonesia. Pakai dia punya ID sana, dia boleh beli sana. Dia pun terkejut. Dia ingat ini Malaysia saja. Saya beritahu bukan Malaysia, bukan si Indonesia. Tapi kita ada lebih 160 negara, satu dunia. Dia pun sangat sukalah. Dia sudah coba produk kita dan dia pun sudah repeat selalu. Jadi ini Forever sangat platform yang terbaik lah. Jadi sekarang saya bantu saya punya kawan-kawan, saya punya business partner. Ada yang buat online, saya buat online paling kurang seminggu sekali dengan tim yang PNM. Dan bersama upline saya selalu ikut juga, tidak mau miss tu. Dan bersama tim yang tidak pandai online, saya akan bersama dengan orang, saya akan buat offline. Seminggu sekali, ada seminggu 2 kali. Saya akan bersama orang, ajar dong macam mana gunakan sistem, macam mana buat 5 sisi dan sebagainya. Jadi perlu membantu kita bantu kita punya business partner lah, kita punya online yang baru masuk. Sebab kita kena macam pesan kita punya, saya punya Sifu saya, Ustaz Zamzam beritahu, kita kena bertanggung jawab. Orang sudah masuk ahli yang kita kena bertanggung jawab dengan mereka. Dia sudah masuk ahli, yang sudah VIP kita kena bertanggung jawab dengan mereka. Ini Allah hantar. Mungkin ada yang lembek, ada yang macam nampak slow. Tapi ini pun ada kelebihannya sebenarnya. Masing-masing ada kelebihan. Macam saya punya ahli seorang, dia sekali saja. Tapi daripada ahli ini, dia hantar sama saya beberapa ahli lagi yang lain. Sebab dia suka produk dan dia kongsi dengan kawan-kawan dia.
Jadi orang yang hantar datang sama kita gunakan dia. Ini adalah peluang yang terbaik. Kita gunakan dia supaya dia pun boleh share kebaikan dengan orang lain. Jadi kita punya tim semua kita boleh gunakan orang. Baik kita share kebaikan, kita ajar macam mana buat sistem, macam mana Forever ni boleh bagi kerja yang pada kita dan semua orang. Sebab Forever ni memang dia kita punya peluang produk pun bagus, okey. Kemudian dia punya peluang untuk kita buat bagi kita punya kehidupan bukan jangka pendek tapi jangka panjang, bertahun-tahun. Jadi kita mau belajar semua sistem, belajar dia punya kaedah, dia punya dia punya game. Bila kita betul-betul faham, insya-Allah sampai ada yang tidak boleh tidur. Baru-baru jumpa kawan di satu majlis di sini, jumpa dengan dia. Di bawah tim Azad juga, saya kira-kira di pensi saya beritahu kopi income sudah dapat 4,000 lebih. Saya beritahu dulu saya mula-mula masuk tidak sampai macam ni dan dia sudah gembiralah. Jadi ini saya bagi tahu kawan-kawan semua, siapa yang joining Forever memang sangat syukur dan kita mau terima kasih. Dan terima kasih sama Datuk Sifu kita sebab sudah buat ini TNPAQ bagi semangat sama kita semua. Saya pun terinspirasi lah. Itulah tahun lepas bila join TNPAQ, kadang-kadang bila rasa slow, bila join datang semangat terus, dia melonjak terus. Jadi kita sendiri semua cas semangat. Tidak ada pilihan. Macam handphone mesti mau cas. Mana boleh pakai handphone tidak mau cas. Kalau beli handphone mau full terus bateri dia. Di energi kalau beli terus full terus. Kita jumpa kita punya upline, kita join semua program, join semua meeting ada. Okay, itu je Sifu. Thank you very much. Okay, thank you. Okay, next kita nak jemput Zahari Zainah. Okey, Sifu, dengar Sifu? Dengar. Okey, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi. Okay. Apa khabar semua? Sihat Sifu, saya sudah lepas rindu bila dapat share di Tapayaki, Sifu. Dapat tengok Sifu, dapat bercakap, rasa memang rasa seronok lah Sifu buat Forever ni. Sebenarnya saya pun nak cakap banyak ni. Benda tu poin-poin semua dah. Yang lain share tak apa. Saya share mana yang saya boleh share. Itulah rasa seronok sangat bila buat sharing walaupun tak seberapa. Walaupun saya baru di Forever ni, baru sangat. Tapi kita sama-sama. Di mana di dalam Forever ni yang lama kita perlukan ilmu dia untuk sampaikan di Tapayaki kita. Yang lama untuk share apa. Jangan kedekut, jangan simpan. Kita kena buahkan. Sharing di Tapayaki ni baru orang baru tahu apa terjadi. Apa saja segala ilmu yang ada di dalam berada tu tolong share di Tapayaki. Baru kita tahu. Saya banyak dengar semua orang-orang lama, Sifu, Jackie, Yusrida, semualah orang-orang lama dah 20 tahun buat Forever ni rasa seronok. Kita fikir balik sejarah macam mana Rexmond dirikan Forever ni macam mana susah payah. Dia buat tubuhkan Forever ni macam mana dengan dia punya tim-tim dia, ada yang follow, ada yang tak follow, ada yang tidur, ada yang mati, ada yang hidup balik. Dan Rexmond memang dia bantu semua manusia di muka bumi ini. Dia memang dia bantu sungguh-sungguh. Dia tak ada kira kulit ke hitam putih, tak, semua sama. Sebab niat dia satu. Dia nak bantu semua satu dunia jika boleh. Itu macam kita pun macam tu. Kita pasal niat, kita tukar niat kita nak bantu orang. Kita nak sampai kebaikan, kita nak sampaikan ilmu. Apa saja kebaikan di Forever ni kita sampaikan. Yang negatif tolong jangan sebut langsung dalam Forever ni, tak perlu. Nanti kepala kita jadi berat, jadi jam. Bila kita dapat ilmu ni banyak sangat, bila kita tak luahkan, tak sebarkan, kita rasa memang tak hebat lah. Sebab kita tak curahkan kita punya ilmu. Tak rasa apa kita dapat je hari-hari. Sifu dah sediakan banyak kelas, banyak tiap-tiap minggu lah saya hadir. Kadang-kadang hadir semua tapi kadang ada lupa. Kadang baru dengar pagi tadi Ustaz Zubir, kadang apa Ustaz Zubir sebut tadi? Terlupa. Tu pasal kita kena luahkan cerita, sampaikan. Sifu sampaikan, saya sampaikan. Leverage sampai pada orang. Macam kita bawa truk lori besar, kita bawa banyak barang kat bawah, kita tak hantar. Barang dalam kontena tu busuk. Apa benda pun, aloe vera ke, kita tak hantar pun dalam kontena tu akan busuk. Sebab kita tak tahu mana kita nak pergi. Kan? Dia dah ada, memang betul Sifu cakap. Dia dah ada bawa truk lori, memang dia tu memang banyak. Tak tahu kita nak pergi mana. Kita bawa tu duduk. Kat mana aku nak hantar ni barang-barang ni? Macam ilmu lah. Kita tak tahu kita nak sampai ke mana. Ada. Kita boleh sampaikan. Macam-macam. Yusrida dah sebut dah. Tak kira Sifu saya mana-mana. Sifu pun dah sebut dah. Tak boleh share. Jumpa orang dalam Tapayaki boleh share. Facebook boleh share. Instagram boleh share. Semua boleh share. Saya semua rasa seronok lah bila
ada muka-muka baru di Tapayaki ni, dia tolong angkat tangan dan share. Kita nak tahu yang orang lama ni macam mana. Dah tidur ke? Tak tahulah, saya bukan nak cakap lah dah. Tak ada ke? Tak tahu. Mungkin dia punya tak berani nak angkat tangan. Tak perlu takut. Kita share je, insyaAllah. Orang-orang baru macam saya ni perlukan orang lama, macam Sifu, macam yang lain yang dah berjaya, nak tahu apa, bukan masalah apa ilmu yang dia boleh berjaya. Walaupun sikit kita nak dengar, kita nak charge energi kita. Betul lah Ustaz Zubir cakap, kita sedekah. Sedekah bukan duit saja Sifu. Sedekah tu ilmu. Ilmu yang Sifu sampaikan, siapa-siapa sampaikan, itulah sedekah. Sedekah yang kita dapat ambil, kita ambil, wah, dia charge hati kita. Hati kita hidup. Hati kita hidup. Bukan cakap kita ni pandai, tak. Kita semua, saya tak pandai. Saya cuma belajar. Bila kita belajar, kita tahu, wow. Tahu, kita sampaikan. Sampaikan, insyaAllah kita akan menjadi suatu hari nanti. Tak apa, income sekarang belum banyak, insyaAllah satu hari duit tu akan datang. Kita buat je kerja kita di Forever. Di Forever ni Sifu dah sediakan segala-galanya. Sifu tahu semua, A to Z. Dia dah tahu. Dia tengok muka saya pun dia tahu dah. Apa kelemahan saya, dia tahu dah. Dia tahu dah apa kalau Sifu tanya saya, mungkin ada saya dah tahu. Walaupun saya dah setahun, mungkin saya tak ingat. Itu kelemahan kita semua sekali. Kita kena mengaku, kita kena buang ego kita kena turunkan kita punya sombong tu, turun. Walaupun dah lama saya tengok, kadang saya follow Sifu punya YouTube ke apa benda ke, kadang Sifu tanya balik. Macam mana inisiatif macam ni, kadang ada yang tak boleh jawab. Orang lama saya tengok je. Tapi tak apa, kita belajar. Sama-sama kita belajar. Itu kita kena turunkan, kita kena belajar. Tanya Sifu, tanya orang upline kita yang pandai, yang tahu. Tak apa. Mula-mula kita kena kosong betul lah. Kadang-kadang orang tak faham kosong gelas tu macam mana. Kosongkan gelas. Bukan kita minum tu kita kosongkan gelas. Kita kosongkan gelas. Bila orang sampaikan ilmu, walaupun kita pandai, kita tak kira lah. Kita diam je. Kita dengar dulu. Kita dengar sampai meresap ke jiwa. Bila sampai ke jiwa, kita dapat luahkan. Kita cerita ke orang. Rasa sonok bila kita luahkan, kita sonok. Bila kita luahkan, kita rasa jam. Kepala ni jadi beku dah. Otak urat saraf beku. Itu pasal kita kena banyak minum aloe vera dan ATC untuk lancarkan usus dan salur darah. Itu rasa sonok lah bila kita dapat luah, kita cakap benda yang baik-baik lah kita cakap. Tak perlu kita nak fikir yang bukan. Lagi satu, itulah sejarah. Kita kena ingat sejarah. Betul Sifu cakap. Sejarah tu kena ingat. Apa sahaja sejarah daripada mula kita di Forever, tak kira orang lama ke orang baru, kita mesti ingat apa benda yang Sifu dah sampaikan, apa benda Sifu dah bina. Kadang orang yang sekeliling tu dia tahu. Kadang-kadang kita rasa macam kita tak boleh jumpa orang tu sebab usia ada sebab. Tak kisahlah, kira ada salah ke, ada hutang ke, kita tak bayar lagi. Kita perlu jelaskan. Tak kira sebetul aloe vera kita tak bayar pada kita punya upline. Kita settlekan duit ke apa semua. Bila semua kita settlekan hutang-hutang kita, insya-Allah rezeki kita akan melimpah, sedang masuk. Kadang-kadang kita tertanya, sebab apa tak masuk? Sebab apa ni? Sebab ni. Sebab bukan masalah orang lain, sebab masalah kita sendiri. Kita sendiri kadang-kadang kita tak tahu. Kadang kita dah tahu dah. Kita tu kadang-kadang kalau kawan baik pun pasal bukan nak cakap yang bukan Sifu. Ni cuma nak recharge diri saya. Kadang-kadang saya berhutang dengan orang tu, kita fikir, aku tak boleh lah, aku ada hutang orang tu. Saya kena jalan tempat lain lah. Saya tak nak bertunggung. Nanti saya tak boleh nak jawab macam mana. Dah lama dah ni. Kadang sebab apa? Kadang kita tahu. Kita tak nak. Tapi apa salahnya? Kita jumpa, bincang elok. Bincang elok, insya-Allah. Allah pemudahkan. Orang tu pun rasa kalau nak bagi, dia sedekah je. Dia tu sedekah. Apa? Kalau banyak tu, kalau tak mampu sedekah, pelan-pelan kita settlekan. InsyaAllah. Sebab bisnes ni, bila kita ada rasa masalah dengan orang, rezeki tu akan masalah. Nak masuk memang susah. Sebab apa? Kita diri sendiri kita tahu kita banyak buat salah. Sebab kita kena perbaiki. Dan kita ada ilmu, kita charge orang lain sampaikan. Jangan kita simpan macam tu. Okey. Sifu, saya pun tak nak lama-lama sebab banyak saya nak share ni dengan Sifu. Terima kasih banyak bagi saya sharing dan alhamdulillah saya rasa macam sonok lah bila ramai yang buat sharing dan lagi satu saya rasa sonok bila GLT Yusida adakan geng pagi hot pada hari Sabtu 10 pagi. Mula-mula dia buat sejam setengah dia dah set. Saya rasa macam wow. Sejam setengah, saya rasa tengok dah 3 jam lebih buat Tapayaki geng pagi hot di Rich Academy. Saya rasa rasa sonok. Saya cakap, ni kena tambah sejam ni, tak cukup ni. Macam Tapayaki ni pun, saya nak cerita, memang tak cukup. Sejam memang tak cukup. Sebab ramai, dalam tu dah 30 orang nak angkat tangan, nak sharing. Kadang-kadang kita sharing, mula sebelum cakap, kita nak cakap. Tapi kita dah sharing ni, kita rasa, wow, lain pula yang aku cakap. Tapi tak apa, kebaikan untuk semua orang. Saya syorkan pada semua yang nak masuk Tapayaki, Datuk Desmond ni, Sifu Datuk Desmond masuk awal. Saya tengok Sifu buka awal lah pintu untuk masuk Tapayaki 10-15 awal. Masuk awal. Tak rugi pun kita sharing. Sebab kita rasa
puas bila kita sharing, sebab ilmu tu bila Sifu sampaikan sampai ke kita punya leader, kita sampai kat orang, kita rasa puas. Bila kita tak sampaikan, kita rasa macam rasa bersalah. Sebab di Forever ni banyak kebenaran kita perlu sampaikan pada orang luar. Bukan luar saja, dalam grup-grup kita, dalam kita pun kita kena kejutkan, bangunkan dia. Kadang kita cakap kita tak ada fighter, tak ada. Kita kena fight, diri kita lah fighter. Fighter bantu orang bawah yang dalam grup kita ni, walaupun 10-5 orang, itulah semua fighter dan kita ni. Tak perlu nak cakap, aku tak dapat lah jumpa orang, tak nak reject, itu biasa. Reject itu vitamin untuk kita lebih kuat untuk terus buat. Forever memang tepat. Janganlah keluar dari forever. Memang rugilah. Buat tak rugi tak buat. Itu saya cakap. Buat simple saja ayah saya. Memang simple saja. Itu saja. Cakap tu dulu sharing bagi saya. Terima kasih Sifu bagi peluang dan terima kasih semua doakan saya insya-Allah. Kita semua kena cas semangat kita dan doakan saya dapat kejayaan di Forever pada tahun 2021 ni. Tak kiralah media ter-CBM ke, capai institusi semua. Dan mana yang tak tahu, mana yang tidur, mana orang lama, tolong. Saya minta yang orang lama tu, saya tengok yang semua ni sharing biasa, orang yang biasa. Yang orang lama saya tak jumpa lagi. Ada 300-400 orang dalam ni tak keluar. Macam Sifu, saya ingat lagi Sifu cakap. Kadang-kadang diorang ni nak kena sediakan satu kayu kat rumah. Itu je saya ulang balik. Standby ketuk kepala untuk bangun. Sifu dah sediakan kayu untuk rumah. Mungkin kayu kat rumah Sifu memang lagi hebat lah. Sifu dah biasalah semua ni. Kadang kita tidur, kadang dapat apa semua cukup 2,000, 3,000 dah cukup, selesa, relax. Padahal banyak lagi kita boleh gali dalam Forever ni. Terima kasih Sifu. Saya pun tak boleh berhenti bila bercakap Sifu. Terima kasih banyak. Okey, Assalamualaikum. Okey. Yes, Solimi, go. Okey, thank you. I rasa Zahari sudah simpan 1-2 bulan dia main sharing. Sekali dia mau kasih keluar. Okey. Thank you. Okey, kena ingat sediakan kayu dekat rumah, ketuk. Okey, next kita nak jemput Rusinda. Rusinda ada? Okey. Pagi. Okay, alhamdulillah kita masuk bulan yang baru, hari yang pertama bulan Mac dan hari Isnin pula. Orang lain lemau-lemau hari Isnin, tapi kita power, kita fire, kita terbakar hangus ke otak kita. Jadi alhamdulillah hari ini saya mau share perasaan saya pada pagi ini. Alhamdulillah saya berasa happy, excited dan sangat bersyukur. Jadi saya mau buat sharing pada hari ini. Alhamdulillah syukur kita selalu ada buat mesyuarat. Kita selalu buat mesyuarat. Mesyuarat itu kan adalah amalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita selalu niat jadi amalkan sunnah dengan harapan dengan bantuan Allah SWT. Jadi alhamdulillah dengan mesyuarat ini kita dengan tim-tim kita buat mesyuarat dengan tim kita, dengan upline, downline, supaya kita dapat satu fikir. Kita ada satu fikir. Kita mau ada satu fikir supaya kita dapat capai target kita dan kita dapat memberi motivasi kepada each other. Macam sekarang ni kita di Tempayaki, sekarang ni kita memberi motivasi kepada diri kita sendiri kan. Lepas tu kita dapat sama-sama fikir, capai target dan kita kena bagi orang fikir kita punya tim dan bukan kita punya tim kepada orang semua yang di Forever Living. Sekarang ini sedang membesarkan impian kita. Kita sedang membesarkan impian kita menjadi seorang leader. Kita menjadi seorang leader dan kita sedang proses untuk mencipta leader-leader yang lain di bawah dengan kita. Itu adalah amanah kita. Dengar sini semuanya yang rekrut VIP, yang rekrut novice saja pun bagi mereka yang sudah terbakar bila diorang dengar sharing-sharing kita, itu sudah menjadi amanah kita sebagai leader untuk menjadikan mereka leader juga. Jadi proses untuk menjadi leader itu adalah sangat panjang. Ada orang memang sudah lahir-lahir sudah memang ada aura seorang leader, tapi ada orang mungkin bukan begitu. Jadi kita mesti selalu memberi mereka motivasi, selalu tanya dengan mereka kan itu semua. Jadi itu adalah salah satu yang saya mau bagi sharing, keberkatan mesyuarat itu. Keberkatan mesyuarat, keberkatan satu fikir itu boleh menjadi satu magic di dalam Forever Living.
Sebab itu ialah amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah asbab banyaknya mesyuarat ini, asbab banyaknya perjumpaan kita dalam Zoom meeting. Kita sekarang ini tidak dapat offline, kita semua berjumpa dalam Zoom, semua Zoom ataupun kita buat Google Meet ke anything dari through online everything semua tu kan. Asbab satu fikir ini, alhamdulillah kami mencapai manager pada bulan Februari. Alhamdulillah. Selepas mendekat 2 tahun bertarung, kami stay dalam assistant manager, kami fight, bina tim. Alhamdulillah, bulan ini semalam akhirnya kami mencapai settle, dapat mencapai kami punya manager. Alhamdulillah. Jadi sekarang ni salah satu kami sudah sampai manager, jadi kami sudah boleh fikir lebih luas lagi, lebih dalam lagi kepada tim kami. Alhamdulillah, doakan kami sudah settle F2D level 1 gear 1. Jadi kami mau masuk gear 2. Sekarang tadi Sifu Dato' Desmond cakap pasal gear. Ada orang banyak jarang cakap pasal gear, jadi saya mau bagi semangat kepada orang lain. Semangat orang lain, jangan saja fikir pasal pangkat, tapi kita mau fikir lagi besar. Kita mau capai kita punya F2D level 1, level 2, level 3. Jadi saya mau bagi semangat dengan orang lain. Saya mau capai saya punya F2D level 1 tahun ini juga. Jadi saya mau kami masuk gear 2. Kami sedang berusaha untuk masuk gear 2. Doakan kami agar kami dapat guide tim kami sepenuhnya, dapat kami bawa menaikkan semangat mereka dan juga memberi mereka fikir kenapa mereka membuat Forever Living ini, kenapa diorang kenapa diorang decide pada hari pertama untuk join Forever Living, untuk join under tim kami Freedom Fighter dan under Aziat Academy. Ada sebab dia. Jangan kita lari daripada target kita. Doakan kami sama-sama berjaya dunia dan akhirat insya-Allah, dan saya juga doakan semua dalam yang join Tempayaki meeting pada pagi ini supaya berjaya dunia akhirat insya-Allah, di Forever Living di dunia dan Forever Living di akhirat juga. Amin amin ya rabbil alamin. Jadi itu saja sharing pada pagi ini. Assalamualaikum semua. Pagi. Yes, thank you. Kita semua ucapkan tahniah kepada manager baru, manager terkini. So kita doa boleh teruskan usaha capai F2D dan juga CBM, of course CBM tahun ini. Okay, so next kita nak jemput Kok Sun. Yes, Kok Sun. Halo semua. Yes. Boleh dengar? Boleh. Okay, selamat pagi. Ya, sangat gembira hari ini kita adalah hari pertama. Yeah. Okay, so saya nak sharekan sikit benda lah dengan apa yang saya tak pernah buat dan saya telah buat pada dekat-dekat ni. Iaitu apa? Okay, sebelum ni saya tak pernah jaga muka saya tahu. Dan minggu lepas kan kita punya CBM Jun, dia buat satu sharing tentang macam mana mau jaga kita punya muka, dan saya berita baik adalah apa? Saya telah bermula ikut step-step. Wah, memang sekarang saya baru tahu perempuan memang cuci satu muka kena tampal banyak benda atas itu pipi. Okay, so saya pun ingin jadi juga saya sendiri adalah satu testimonial lah. So saya pun ambil gambar muka saya sendiri baru saya nampak saya punya itu gambar apa ni macam itu apa itu kulit oranye. Pernah orang semua sini pernah tengok itu kulit oranye? Saya tengok itu saya punya muka punya itu itu apa pipi macam itu kulit oranye. So saya pun harap saya boleh gunakan produk kita sampai saya punya kulit oranye tu jadi sangat licin. Okay, dan lagi handsome Okay, so sudah guna 1 minggu. Adakah ada handsome sikit Okay. So dan benda yang seterusnya saya nak share adalah apa? Bulan lepas kan, okay, saya ada berita yang sangat baik adalah
saya rasa sangat bersyukur. Sebab apa? Sebab bulan lepas saya punya matlamat adalah apa? Saya punya matlamat adalah nak capai F2D dan berita baik. Bulan lepas saya punya sisi tak capai. Tak apa. Kita punya sisi boleh kalah. Semangat kita tak boleh kalah, betul. So bulan ni saya akan teruskan saya punya matlamat saya. Sebab apa? Bulan ni bermulaan dengan hari yang pertama hari ni. So kita kena semangat. Kita kena percaya pasti kita boleh capai. So dan walaupun bulan lepas saya tak capai saya punya matlamat lagi. Tapi saya pun rasa sangat-sangat gembira dah. Sangat-sangat gembira dan sangat-sangat bersyukur. Sebab apa? Sebab kita kena pandang apa yang kita ada. Sebab saya tengok balik bulan lepas saya punya tim saya sangat happy untuk mereka semua. Sebab apa? Saya nampak lebih ramai saya punya kawan-kawan sahabat-sahabat saya, mereka dapat hasil mereka. Dan bulan lepas kita bertambah lagi 5 sisi achiever. Ini adalah berita yang sangat-sangat baik dan kita sepatutnya rasa sangat bergembira. So saya sangat excited, sangat happy untuk semua mereka dapat nampak itu mereka punya itu pencapaian. Bagai apa tau? Bagai sebagai you adalah, kalau you adalah ayah atau ibu, you nampak you punya anak tak ada ada itu pencapaian, pencapaian yang lebih maju. Tak kisah dia capai apa pencapaian yang semestinya kena capai number 1 ke apa, tapi dia ada maju. Itulah benda yang kita sepatutnya sangat gembira. So saya pun rasa saya sangat happy untuk mereka. Dan saya pun bergembira dengan apa yang saya telah buat pada bulan lepas. Saya tengok balik. Bulan lepas saya punya kalau berbanding dengan sebelum ni punya itu VIP yang saya sendiri dapatkan sebenarnya lagi ramai daripada sebelum ni. So ini pun saya pun rasa sangat gembira dah. Saya ada maju. Yang penting kita ada maju. So saya rasa tak ada kita punya matlamat kita mesti boleh capai bulan ni. Sebab apa? Bulan ni kita ada 31. So kita kena rasa sangat-sangat excited. 31 hari. Kita ada masa yang panjang. Dan jangan anggapkan ada masa panjang kita boleh relax saja. So kita kena anggapkan bulan awal adalah macam bulan akhir untuk bagi kita berjuang. Sampai akhir bulan kita mesti capai kita punya matlamat dengan senang. So saya berdoakan semua dekat sini boleh dapat mencapai matlamat kita semua dalam bulan ni. So thank you semua. Bye bye. Thank you. You orang dengar sangat semangat lah. Oh, dia cakap oi, macam sudah capai, betul tak? Tapi masih dapat juga gear 3 100 cc dan bulan ini Sifu boleh nampak income dia pun akan pecah rekod dia yang sebelum ini. So kita doa semua Coxswain ini bulan, because last month memang cabar. Tahun baru Cina lagi 28 hari. Bagi mereka yang capai target tahun lepas memang hebat lah. Sifu boleh cakap memang you hebat. Because itu adalah cabaran yang paling besar. Setiap tahun, bulan 2 adalah cabaran because dia punya hari pun pendek. That's why ini bulan, Sifu harap semua jangan relax. Yang last month tak capai, ini bulan you kena ambil balik double. Ini yang Sifu nak share. Dan minggu lepas, Sifu dijemput oleh, ada 2 tim lah. 2 tim jemput Sifu untuk bentang Mastermind dan juga Brilliant Life. So Sifu ada cerita sedikit tentang sejarah bagaimana asal usul kita, bagaimana kita mula Malay Market. Dan ada ramai yang attend because ini event bukan Sifu organize. So leader Sifu yang organize. So mungkin ada ramai belum sempat boleh hadir ke event ini. So tak apa, because yang last kali Sifu buat sharing adalah dekat AS team.
So Sifu nak jemput. Okay, kita ada leader AS di sini ya, Cikgu Ayu. Sifu nak minta dia sharing sedikit lah, pada hari ini. Okay, so mari Cikgu Ayu. Okay. Ya. Morning. Morning. Assalamualaikum semua. Okay, so 1 hari bulan Mac. New month, new momentum, new target, new goal setting. Okay, so 1 hari bulan Mac sedang elok ada tempayaki. So memang korang kena full swing dah start daripada hari ni. Okay, sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih dekat Datuk Sifu sebab kami adalah kumpulan pertama yang dapat sharing daripada Sifu tentang Brilliant Life. Tahu kan, semua orang tahu tajuk buku Sifu Brilliant Life. So kita memang excited sangat nak tahu, tak apa kata buku on the way tapi dah tak sabar dah. So alhamdulillah Sifu dah kata sanggup luang masa untuk minggu lepas dengan AS team. Dan apa yang saya nak ucap syukur dekat sini adalah kita semua tak salah platform dan kita semua tak salah kumpulan. Tak salah kumpulan. Sebab bila Sifu cerita, rasa seronok pula belajar sejarah Sifu hari tu. Sebab saya memang suka sejarah. Jadi bila Sifu cerita macam mana Malay market bermula, macam mana Malay market berkembang dekat Malaysia, ya Allah, rasa macam syukur sangat. Dan saya respect, saya salute sangat sebab Sifu ada cerita upline Sifu yang dekat atas tu, diorang dah ada yang dah tak buat, ada yang dah berhenti buat, tapi dengan kentalnya Sifu boleh teruskan perjuangan untuk grow network Sifu sehinggalah apa yang you nampak pada hari ini. Tak semua orang ada jiwa kental tu. Kita ni pun kan ada masa dia punya turun naik semangat tu, tapi memang kata Sifu nampak apa yang Forever Living boleh bagi pada kita. That's why Sifu walaupun ada cabaran, kita orang tanya malam tu lepas habis Sifu punya sharing, kita orang tak nak lepas lagi Sifu balik tau. Kita orang tak nak lepas lagi, kita tangkap lagi Sifu, ada buat pula soalan, bagi Sifu soalan. So cabaran tu ada, tetap ada, tapi Sifu teruskan juga perjuangan. Dan ramai tim-tim saya pada malam tu, diorang baru tahu asal usul Malay market. Diorang baru tahu macam mana Sifu share. First time Sifu pergi Turki, terjumpa dengan Ustaz Hamdan daripada Senegal. So you bayangkan Ustaz Hamdan yang masa tu dia bukanlah top leader dunia pun, dia hanya top dekat Senegal, tapi Sifu pergi kejar dia, Sifu pergi cari dia, tanya macam mana you baru setahun, baru belum lama dekat Forever tapi boleh jadi top dekat Senegal. So rahsia dia apa? Rahsia dia adalah produk yang ada dekat Forever Living ni adalah kebanyakan adalah produk Muslim. So that's why daripada situ Sifu ni hati dia dah tak seronok dah tahu nak berjalan-jalan dekat Turki tu. Hati tu dah macam nak cepat-cepat balik Malaysia sebab Malaysia ramai Muslim dan ramai ustaz-ustaz. So hari ni kalau you nampak tempayaki start daripada tahun lepas, siapa yang memonopoli yang sharing tu siapa? Ustaz-ustaz. Kau nampak tak sekarang? Yang memonopoli yang yang setiap Selasa, Isnin, Rabu, kita tak ada chance nak sharing sebab ustaz-ustaz ni dah angkat tangan nak sharing. Nampak tak? Rentetan daripada sharing daripada Ustaz Hamdan, top leader Forever di Senegal. Ustaz Hamdan cakap apa? Produk Forever Living ni adalah kebanyakannya produk Muslim. So that's why Sifu balik Malaysia terus bagi tahu pada Datuk Sijitan dia nak buka Malay market. You ingat masa tu tak ada cabaran ke? Masa tu orang tak ketawakan Sifu ke? Orang ketawakan sebab ya ke Malay market boleh buat ke Forever Living dekat Malaysia? Tapi you tengok hari ini. Dan benda tu adakah berlaku dengan cara yang pantas, yang sekejap tiba-tiba balik boleh grow berdebu macam tu? Tak kan? Ambil masa, ada proses dia bertahun-tahun. So benda ni yang syukur sangat saya nak share dengan you all hari ni. Sifu dah tunjuk contoh, kita follow sahaja. Kita dah ada dekat platform yang tepat. Kalau that's why kata
memang betul perjalanan tu semua Allah dah atur, tapi asbabnya perjumpaan Sifu dengan Ustaz Hamdan. Kalau tak ada asbab ni, kita semua tak lahir kat Forever. Kita semua tak menikmati apa yang kita dapat nikmati sekarang. Okay, alhamdulillah, syukur sangat-sangat. Okay, and then yang kedua, apa yang saya nampak, Sifu memang orang kata dia fokus betul-betul. Bukan Sifu saja. Kalau tengok leader-leader yang lama ni pun, dia orang dah tak tengok dah peluang lain. Memang fokus Forever je satu. Tak ada sekejap sana, sekejap sini, tak ada. Okay, so kita buat je betul-betul, sebab leader-leader lama ni dah tunjuk contoh depan mata. Mereka fokus satu bisnes saja. Mereka bukannya pergi, yang hari ni jumpa bisnes ni, jumpa peluang ni, pergi buat. Esok pergi jumpa peluang lain, pergi buat. Nampak tak? Okay, so kita fokus satu platform. Apa dia? Forever Living. Forever Living. And then, Sifu ada share juga dengan AS Team. Actually, bila kata Brilliant Life ni, dia memang meliputi daripada permulaan and sampai proses, sampai sistem. Dia merangkumi semua. Sebenarnya kalau tajuk Brilliant Life ni, dia besar tau sebenarnya. Tapi, semua best lah. Semua best. Apa yang Sifu kupas, apa yang Sifu share tu, memang melekat dekat hati semua yang hadir pada malam tu. Dan saya nak, yang terkesan juga adalah dari segi energi. Dari segi energi yang malam tu Sifu share, okay. Siapa nak tahu dekat sini, okay, tentang energi ni, apa yang Sifu share, kita ni nak berjaya dengan Forever Living, kita nak berjaya, bukan nak berjaya dengan Forever lah, maksudnya kita nak berjaya, nak menikmati hidup yang tenang semua, kita kena jaga kita punya energy level. Okay, energy level, dia ada dua, satu dia ada creative energy dan ada destructive energy. Okay. Ada energi yang paling bagus adalah 500 ke atas lah, 500 level ke atas. Kalau kita nak tahu siapa orang yang ada energi 500 ke atas tu, you nak tahu tak siapa? You nak tahu tak siapa? Kalau nak tahu, bagi satu kat saya. You nak tengok tak muka orang yang ada 500 energy level? Bagi satu. Okay. You tengok muka Sifu. You tengok muka Sifu sekarang. Okay, klik dekat video tu, tengok muka Sifu. Itu dia. Antara wajah orang yang ada energi 500 ke atas. Sebab apa? Sebab orang yang ada energi 500 ke atas ni, dia dah boleh dissolve semua negativity. You tengok muka Sifu, senyum je kan? Happy je kan? Itu dia. Itu dia contoh depan mata kita. So, you nak berjaya dekat Forever, you jaga energi, jangan below 200. Jangan bagi apa saja boleh distract energi you. Memang kita ni manusia, kita ni ada semangat yang mungkin kadang tu tergelincir juga kan. Okay. So, macam mana kita nak tahu kita punya energi bawah 200? Simple je. You marah, you dengki, you jealous dengan orang, you tak setamak, you sombong, you takut, you risau, you rasa nak marah, you rasa tak happy. Itu maksudnya you punya energy level bawah 200. Bila energy level you bawah 200, macam mana you nak keluar jumpa orang? Macam mana you nak keluar pergi buat prospecting? Macam mana you nak keluar pergi buat GP? You rasa boleh close ke? Boleh close ke GP? Boleh close VIP? Tak kan? Okay, that's why kalau tak boleh nak pergi close, bila you jumpa, you buat sharing, tak close orang tu. Okay, check balik kita punya energy level. Okay, so, bila you jaga energy and then you tambah dengan sistem, you follow sistem, Masya Allah, memang boleh meletup-letup. So, saya nak share dekat sini lah. Saya punya, orang kata bila start tahun lepas, saya mula back to system and then saya mula jaga energy level. Okay, saya share sikit Sifu. Saya nak share satu benda yang Sifu gambar kat sini. Boleh. Okay. Alamak, macam mana dia jadi gini Share screen. Tekan hijau itu. Okay, jap. Share screen. Alamak, dah pergi foto tapi dia... Okay, select more foto. Okay, dah. Jumpa dah. Okay. So, saya nak share dengan you all. Dah save dah tadi. Pada Sifu ada tak Sifu yang poster income situ? Sifu share? Oh, you make income ah? Ada. Saya cancel jap. Okay dah.
Nanti ya. Cari. Dalam slide Sifu kot. Nanti mana pergi? Kejap Sifu cari. Betul Kak Zuraida. Sifu dah tahap enlightenment dah. Betul. 700 hingga 1000. Okay. Are you ready? Are you ready semua? Okay, nampak? Okay. Ini kalau you tengok kat sini, jangan tengok total tu tau. Total tu pun saya pun terkejut tengok. Sebabnya rasa macam mimpi, rupanya dah collect lebih daripada 2 juta. Dan apa yang saya nak you nampak kat situ adalah dari segi pattern income lah. Pattern income yang mana bila saya get back dengan sistem, jaga energi betul-betul, kita follow, jaga nilai, follow cara, follow step. Daripada income 2019 tu, dia jump pergi 2020, lebih banyak beza, hampir 200,000 beza daripada 2019 hingga 2020. So kalau macam ni pattern dia, takkan you tak percaya lagi dengan sistem Sifu. Betul tak? Okay, so jaga energy level, jaga sistem, ikut sistem dan jaga nilai. Itu yang sangat-sangat penting lah. Okay, dah Sifu, jangan lama-lama Sifu. Nanti tak tidur malam nanti. Tapi saya syukur sangat sebab semua ni kita ada data, kita boleh analisa macam tu Kita ada siapa-siapa orang engineer kat sini dia pandai dah analisis semua kan. So saya suka dengan pattern tu sebab dekat situ saya banyak belajar. Dan kesyukuran yang ketiga, saya selepas daripada Sifu punya sharing, saya syukur sangat leader-leader saya satu hati, tak payah suruh-suruh pun, dia orang terus WhatsApp Sifu, say thanks, bagi tahu apa yang dia orang nak capai. Saya pun suka bila Sifu screenshot hantar kat saya. Memang happy lah, suka bila kami ada satu hala tuju yang sama. Vibration tu dah sama. Yes, vibration dah sama, energy dah sama. Itu sangat penting. Bila you nak bawa grup you sama-sama berjaya, semua mesti ada misi, semua mesti ada energy level, same vibration. Baru you boleh connect antara satu sama lain. Kalau energy you tak sama, vibration you tak sama, you akan saling menjauh. Okay, itu yang satu benda. Alright, dan yang ketiga, saya syukur Sifu, leader-leader saya dah mula follow konsep memberi. Okay, bila mana semalam 28 hari bulan, semalam hari closing. Tapi leader saya, CBM Syarul, boleh luang masa untuk buat terima satu slot jemputan daripada CBM Jun dan juga CBM Wena untuk slot sharing dengan kumpulan mereka walaupun hari closing. Kalau ikutkan separuh orang, tak apalah, kita ubah hari lain, nampak tak? Tapi bila kita percaya dengan rezeki Allah, okay, you tak kira hari closing ke apa, Allah boleh hantar you rezeki tu macam-macam arah, macam-macam cara. Bukan sebab hari closing you tak boleh sharing dengan orang. Betul tak? So saya happy dengan nilai dia orang, saya happy dengan effort, dengan orang kata keikhlasan dia orang untuk share. Dan baru ni CBM Diana pun ada buat sharing dengan grup JK. Dan you nampak tak, bila dia mula start nak memberi, rezeki datang. Dan Alhamdulillah bila saya check CC dia bulan ni, dia dah hit balik 200 CC lebih. Grup CC dia. Walaupun bulan 2 ni pendek, 28 hari sahaja. Dan ada kelas, pergi buat sharing pula dengan grup orang, dengan grup subline semua. Tapi CC dia nampak tak? Boleh grow. Kita kena percaya benda tu. Bukannya, aku ni banyak masa bagi kat grup orang sampai grup aku tak terjaga. Bukan macam tu. Bukan. You kena percaya rezeki Allah tu. Tak payah rasa macam, hari closing lah, tak boleh lah nak sharing. Tak ada. Okay, so saya suka Sifu. Bila saya nampak leader-leader saya dah mula follow konsep memberi ni, syukur banyak-banyak, syukur Alhamdulillah. So semua yang ada dalam Tempayaki pagi ni, buat betul-betul, tekan gear, kita set balik gear untuk March dan ke depan ni, tahun ni kita nak cipta lebih banyak kejayaan. Dan saya nak you
kita semua bantu Sifu sama-sama untuk capaikan matlamat BO International. 100 orang chairman bonus manager dan 200 orang eagle manager. Siapa dalam ni yang nak menyumbang untuk BO International bagi 6? Bagi 6. Siapa yang nak menyumbang? Okey, 100 orang chairman bonus manager, 200 orang eagle manager. Kau type dekat situ 6, saya nak. Alam merakam, Allah nampak apa yang you nak, apa yang ada dalam hati you sekarang. Okey, itu saja Sifu sharing daripada saya. Terima kasih daripada AS Team sebab Sifu sudi untuk share dengan kami tajuk Brilliant Life. Yes. Okey, thank you. Ya, bagi mereka yang tak sempat hadir ke Brilliant Life, Sifu ada satu good news. Because Rabu ini Sifu akan buat satu lagi slot untuk Brilliant Life. Bagi you orang yang tak sempat masuk, okey, kali ini adalah dianjur oleh Sean and Olive, Elite Team. So Elite Team yang anjurkan. So dan I rasa kalau you orang nak join pun boleh juga. You minta link dengan Elite Team, you boleh masuk juga because Sifu akan cerita juga tentang sejarah asal usul kita dan kenapa kita boleh pegang kepada prinsip ini, kita boleh capai kecemerlangan sepanjang tahun ini. Okay, so thank you semua yang sampai di sini. Okay, saya akan send link. Sean akan send link. You orang kalau nak attend, you boleh ambil link dia. Okay, so Sifu nak ucapkan thank you dan anda semua hadir ke Tipan Yaki hari ini. Dan Sifu harap you orang dapat manfaat yang besar lah. Especially ada slot-slot leader kita yang sharing yang memang panas tadi. Okay? Dan juga bagi mereka yang tak sempat sharing, jangan kecewa. Jangan putus asa. Jaga you make energy. So masuk awal sikit, buat sharing nanti. Okay? So sudah dapat lah itu link. Share di mana? Di sini kan? Sifu, nanti saya share dalam WhatsApp group lah. Okey. Nanti Sean akan share kepada you, minta dengan leader you orang lah. You minta leader orang. Okey. So sebelum tamat Tipan Yaki pagi ini, kita nak laukan slogan kita. Okey. So are you ready? Okey. 1, 2, 3. Yes. Go. Yes. Go.